Polis menahan dua beranak yang mengamuk dengan bersenjatakan pisau pemotong daging akibat berang dengan individu yang membuat bising ketika memuji sistem audio kereta berhampiran kediaman mereka di Jalan Bukit Asek. Ketua Polis Daerah Sibu Assistant Commissioner Zulkifli Suhaili berkata, kejadian dilaporkan berlaku kira-kira 11.30 pagi di hadapan bangunan lot kedai berhampiran rumah mereka. Kedua-dua lelaki berusia 69 dan 33 tahun dicekup selepas polis menerima laporan daripada seorang lelaki pada 27 minit petang. Senjata yang digunakan turut dirampas, katanya dalam kenyataan. Zulkifli berkata punca kejadian kerana suspek berang dengan bunyi bising sistem audio kereta yang diuji di sebuah kedai aksesori audio yang terletak kira-kira 10 meter dari rumah mereka. Berlaku pertengkaran mulut antara suspek dengan beberapa lelaki iaitu pelanggan kedai aksesori audio berkenaan. Suspek bertindak mengugut dan menghayun senjata iaitu pisau pemotong daging, namun tiada kecederaan dilaporkan. Laporan Harian Metro. Oh, see?